lagi sekali nak ucapkan terima kasih di atas sokongan tuan-tuan kepada semua, dan saya nak ucapkan terima kasih jugalah kepada pemimpin-pemimpin di sini daripada dulu, macam sebut oleh Datuk Yunus tadi, Chokomo, Laukan, Lokian, Thomas ada duduk tempat lain, dia sudah jadi seusaha MSN, tak duduk tiang luar lagi. Jadi kepada Lau AQ, terima kasih lah kerana ketua cawan yang cukup rajin lah kerja. Dan saya doakan tiang dua bertambah maju lagi, dan kita sama-samalah jaga negeri kita. Dan kepada tuan-tuan tokong, saya ucapkan selamat maju jaya. Sekali lagi selamat tahun baru. Senin kuala kong hi pak jai. 来一个全场的掌声给我们的尊贵的甲州首席部长啊，谢谢。 我们的丁赖的村民们，再次的全场的掌声来欢送我们的尊贵的甲州首席部长，Datuk Sri Haji Muhammad Ali。